sini, sini, gini. Lepas tu tekan sini. Kat sini. Cukup. Dia kat kena sini. Kudu dia. Lepas tu kau punya dekat sini. Tu yang tahu ada dia ke tak yang lampu hijau, oren, apa nama tak. Susah. Kenapa tak dia punya lubang dia ni? Pastikan masuk dia punya takut dia ni. Nampak dah ni bateri dia keluar. Okey, masuk je. Okey, sudah masuk. Okey, kita kemas lah. Okey. Sudah ada sini satu. Okey, satu. Ni. Aku dekat sini. Okey, kita masuk di sini. Ini ke magnet, ini ke plus. Satu, sini satu. Kita ketuk sikit. Dia free. Panjang ada 4 cm untuk panjang. Okey. Okey.
sudah dia punya bulat bagian atau dua ni. Okey, kita sama, kita pusing benda ni lagi. Okey, sama dia. Kayu punya ni apa tadi? Ni macam ni. Ni kan. Tengah sembilan ni. Okey. Dah silap pula dah. Ni kan dekat masuk kan. Ini dah masuk dah. Ni nampak tak ni, sambung tengah ni.